Hi. Assalamu alaikum. So, sorry lah, dah lama tak buat video kan. So, I macam promise nak buat video macam every Thursday before ni. Kan? So, I memang dah. Memang pernah nak buat sebenarnya. Tapi, you know, lepas raya tu, I macam rasa sangat-sangat malas. And then, yelah, moods ups and downs. And turn out, I am pregnant. So, it's been a long 5 months. I tak buat video, I rasa. About 5 months. So, let me have coffee. So, belakang I ni, I tengah saya tak balik nak buat mood I untuk buat video. So, macam bersepah lah. Kalau berdekat belakang ni, tak ada masalah lah. Okay, bersepah. So, I macam, and then bila I dapat tahu I pregnant, so I macam, okay. I terus macam, mindset I nak jaga skin I tahu. Bila kita pregnant ni, kita punya skin akan jadi more dry, more sensitive, more macam-macam lah. Yang you guys tak pernah tahu, yang boleh jadi kat diri kita, and then kita allergic dengan benda-benda yang pelik-pelik. Kan? So, masa first pregnancy I tak jaga skin sangat. So, I macam tak take care. Kenapa dulu aku sikit sayang ni? I memang tak jaga sangat lah. So, pasal apa orang kata sapu minyak dekat perut semua tu, I tak ambil berat sangat. So, dia macam bila perut kita membesar, dia akan ada stretch mark tau. Perut kita makin besar kan? So, the thing is ada stretch mark. Okay? So, stretch mark ni tapi alhamdulillah lucky for me, dia taklah teruk sangat. Okay? Dia depends dengan kita punya genetik sebenarnya. Kalau ada setengah stretch mark jadi hitam, setengah jadi merah, setengah lagi dia akan jadi putih. Okay? So, depends on skin masing-masing lah. So, macam I sendiri bila dah pregnant tu dia pudar. Tapi bila saya akan pregnant sini, takkan I tak nak buat benda yang sama kan? So, I macam cari alternatif lain. So, I search lah the best good for stretch mark. Okay. So, I jumpa ni. This one. Nampak? Okay. This one brand Sebamed Anti-Stretch Mark Skin Cream. And dia memang stated kat sini for stretch skin. So, memang sesuai lah kalau you dah ada stretch mark and then you nak reduce, dia boleh reduce lah. Help. And then at the same time, dia helps to prevent. Dia tak boleh hilangkan. Okay, stretch mark ni totally I nak, to be honest, dia tak boleh hilang. Okay? Dia memang tak boleh hilang. Kalau you dah pernah ada stretch mark, dia memang takkan hilang. Dia sama ada dia akan pudar. Ada stretch mark tu, dia macam tu je lah. Dia tak akan tambah lah. Okay? Tapi you kena rajin lah. Macam cakap, kena rajin sapu minyak. Okay? So, yang ni, dia cakap unique triple soft formula. Helps to prevent stretch mark, helps to reduce existing stretch marks, helps to restore the connective tissue. Okay. The application. Use Sebamed anti-stretch mark cream twice daily. Massage into the skin using circular motion. Apply from the beginning of the pregnancy until several weeks after birth. So, maknanya stretch mark ni untuk kita prevent, bukan maksudnya prevent daripada 5 months ke 9 months lah. Maknanya daripada awal tu, bila kita dah tahu kita pregnant tu, kita sapu je. Okay, sebab perut kita akan stretch tanpa kita sedari. Okay. Safe for use while breastfeeding, so it's good. And then please follow the usual rule of proper hygiene beforehand. Okay, so dia ada pH value 5.5, support the function of the biological acid mantle. I tak faham sangat. So, this one good. The thing is, I prefer kalau dia ada dalam bentuk oil. Okay? I suka kalau oil sebenarnya. Sebab oil ni dia more absorb into the skin. Lepas tu, I macam, kita tak adalah, macam mana eh? Senang lah bila dia dah absorb into skin. Macam this one, cream ni, dia absorb tapi dia takes time. Okay? Lepas tu, I pun cari oil alternatif lain lah. Oil yang ni brand Mustela.
Okay. So, ditulis kat sini, stretch mark prevention oil. Also prevention, dia prevent tapi dia tak reduce. Okay. Yang ni help to reduce and prevent. But this one, only to prevent. Okay, so I letaklah dua-dua ni. So, ini paling jadi sikit kan I pakai. Sebab I sekarang dah 22 weeks. Macam tu, 5 bulan lebih. Okay. Tapi yang ni, dia terlalu likat. So, macam I kena press banyak-banyak. Lepas tu, baru dia macam cair macam tu lah. Kan, tu yang macam malah licinnya macam tu. I search lagi, ada banyak lah produk lain kan. Clarins ada, and then brand apa ni ada? Apa I tak ingat. Dekat Watson ada jual, dekat Guardian ada jual. Tapi I macam, sebab dah beli ni kan, brand brand apa, drugstore. So I macam nak carilah brand lain yang alternatif lain. Ada Clarins tu tapi mahal sangat. Satu set tu 400 lebih. So I rasa macam walau mahal lah. Mahal juga, tapi yang tujuh, kejap-kejap yang nak tujuh ni pun mahal juga. Okay. So, this one is from the brand L'Occitane. L'Occitane, I think the pronunciation maybe betul ataupun maybe salah. So, yang ni dia punya almond punya group. So, yang ni and this one oil ni. Okay. And then lagi satu dia punya shower gel. Okay, I tak bawa dekat toilet, malas nak ambil. So yang this one also cream, yang ni dia cakap dia milk concentration. Lepas tu dia punya effect is firming and smoothing. Okay, dia firmkan, maksudnya dia firmkan skin kita and then dia bagi kelembutan, maksudnya texture tu macam lembut lah, dia tak kering lah. Okay, dia macam more hydrated. Okay. So kat sini dia punya instruction. Massage with circular movements, always from bottom to top, each morning or evening on the whole body. For effective firming action, focus on area prone skin slackening, which is thigh, tummy and bust. Okay. So ni I dah guna. Sebab kan yang ni mahal. So, I guna sikit-sikit je. Okay. Mahal. Tapi promoter dia cakap kalau I nak beli next untuk second purchase, jangan beli whole bottle. Maksudnya beli refill je. Kalau beli whole bottle ni $240. Tapi kalau beli refill je $180. Okay. Kan L'Occitane kan dia ada macam buat kita bagi barang-barang kosmetik ataupun pencuci muka apa benda semua yang dah bersih eh. Kena bersihkan before bagi kat orang. Bagi kat dia. So nanti dia akan collect point macam mana. Lepas tu kita dapat lah sampel yang mana kita nak try. I rasa. Sebab I dapat sampel sebab I beli ni. Okay. So this one. And then. This is one. This is my favorite. Okay. This is my favorite. This one. Also from the almond. Dia punya almond range. Dia pun. Almande de Provence with almond from Provence for supple skin oil. Okay, so the smoothing and beautifying. Apa lagi? Oh, instruction ni tak ada. So I need dah my second bottle. Yang lain I tak purchase lagi. Yang cream ni, lotion ni I tak purchase second one sebab I rasa macam better I use this one. I rasa this one more effective. Tapi oil ni I suka. I rasa macam kulit I apa lembab. Lepas tu dia tak stretch. Yang macam kita nampak kering-kering kan. Every, especially around tummy area tu. Bila perut dah makin besar. So yang ni harga dia $198. And then lagi satu yang L'Occitane yang shower gel tu lah. Korang boleh google search. Okay. So, this is my favourite. I rasa I tak pasti dia hilangkan stretch mark ataupun apa. Tapi yang apa yang dah ada kat badan tu, dia just bagi moisture. So, dia tak nampak obvious. Okay? If it makes sense. Okay? So, I macam okay lah. Ni pun dah second bottle I beli. So, I rasa I akan continue. Sebab bukannya dalam pregnant dia tengah boleh guna. Lepas pregnant pun boleh pakai juga.
Tapi Izuan pun I akan keep continue juga sebab dia kata breastfeeding pun boleh pakai. Lepas tu dia, setengah orang tak suka minyak kan, suka cream. Lepas tu yang ni I tak beli kot sebab dia macam terlalu pekat, likat and then susah I nak massage on skin. Untuk muka biasalah kita jangan pakai acid yang ada lactic acid ke, hyaluronic acid okay sebab dia bagi moisture. Apa lagi? I lupa. Tapi adalah acid-acid yang lain tu, kalau you not sure whether to use it using pregnancy or not, korang boleh tanya korang punya doktor lah. I punya pengalaman second pregnancy ni, tak sama. I punya mabuk tu memang tak sama. Lepas tu, I punya tenaga memang tak sama juga. So yeah, first one I memang very active. Lepas tu I mabuk teruk sangat. Mabuk sampai I tak boleh keluar daripada bilik dalam sempoh sebulan macam tu. I just tidur, bangun and then I tak boleh makan yang solid food. Maksudnya I kena makan buah ataupun minum air saja. That's all I buat lah masa dalam tempoh, I rasa dalam tempoh sebulan lah. Tapi sebulan tu bulan yang ketiga. Bulan ketiga. First month, second month, okay. Third month tu I teruk sangat-sangat yang first pregnancy. So yang second pregnancy ni, bila I tahu I pregnant je, dia start macam, wow. So I mabuk, tapi I muntah tu jarang-jarang. Melainkan kalau I lambat breakfast, so I akan muntah sebab angin masuk. Tapi sebab I jarang breakfast awal sangat. I selalu breakfast pukul 9 ke 10, 11 macam tu. Kadang-kadang sampai tengah hari macam tu kan. So masa pregnant ni, masa 3 bulan tu, 3 bulan pertama tu, I kena breakfast awal. Dalam pukul 7, 8 macam tu. Kalau lambat, nanti dia akan masuk angin lah. So, I akan breakfast awal. Lepas tu, I tak muntah-muntah melainkan kalau dah masuk angin. Lepas tu, I kuat tidur. Letak kepala je rasa nak tidur. Letak kepala je rasa nak tidur. And then, I tak boleh minum susu kambing. First one, I boleh minum susu kambing. I tak boleh minum susu lembu. The second one, I boleh minum susu lembu. Tapi tak boleh minum susu kambing. I tak boleh bau langsung. Sebab I suka minum, dulu I minum last susu kambing tu. Tapi for second one ni, I memang tak boleh minum. I tak tahu kenapa. Okay, bergerak. Beza. Okay, beza anak pertama dengan kedua ni. Beza I rasa 4 tahun lah. So, dia akan bila baby ni keluar, anak I dah 4 tahun dah sekolah. So, memang plan. Tak, pregnancy ni kita tak plan. Maksudnya, I nak ada baby. Tahu I pregnant tu, I tak plan lah. Tapi, after 3 years, so I memang nak pregnant lah. Pregnant again. Tapi, lambat sikit. Dapatkan Allah bagi rezeki tu lambat sikit. So, I dah ready lah. Sebab mindset I, nanti anak I sekolah, yang first one sekolah. So, nanti bila I pantang, I ada masa lah dengan yang baby ni kan. So, I boleh ada masa dia dari pagi sampai tengah hari macam tu. So, petang, maybe baby, hopefully baby ni tidur petang. So, I boleh kasi suntik dengan abang dia pula. Okay. Tips yang pertama, okay, untuk getting pregnant is to eat folic acid lah. Few months before you get married, kalau you nak ada anak terus, makanlah healthy food, minum susu banyak-banyak. Lepas tu, kalau mabuk-mabuk tu, mabuk-mabuk tu, try minum air orange ataupun lemon. I memang masa second one ni, I memang suka minum orange. I makan ubat dengan orange. Lepas tu, I rasa mabuk-mabuk pun, I minum orange. Dia memang hilangkan I punya mabuk lah. I tak rasa macam teruk sangat mabuk. Loi-loi tekak pun kurang. Sebab second pregnant ni, I macam bau masakan pun, mak I masak pun, I macam tak boleh nak bau. Bau sambal tumis, I suka sambal udang petai. Sekarang I tak boleh makan lagi. Macam selera tu tak ada. Lepas tu apa lagi I tak suka? Banyak lah. Yang second pregnancy banyak I tak boleh nak makan. Lepas tu kadang-kadang sampai dah lapar ni, tapi tak tahu nak makan apa. Itu problem I yang second pregnancy ni. So, I nasihatkan korang kalau mabuk tu, try lah cari alternatif lain untuk tak mabuk. Sebab I macam mindset I, tolonglah second pregnancy sebab husband I dah kerja office hour. So, tolonglah second pregnancy ni, I tak mabuk teruk sangat. Yang macam before ni, husband I kerja sendiri. So, mesti dia ada lah dengan I kan, 24 hours. Tapi this time, husband I kerja 9 to 6. So, macam I tak bolehlah nak berterusan mabuk kan. Nanti anak I tu siapa lagi nak jaga, nak bagi makan semua. Alhamdulillah tak adalah teruk sangat sampai I tak boleh nak buat apa-apa langsung. Cuma I sendirilah, I personally macam tak selera makan, tak tahu nak makan apa. Anak I okey lah.
untuk jaga dia tak ada problem lah. Okay, so doakan I selamat delivery normal, baby I sihat, I pun sihat. Okay? Okay, that's all for today. Itu je yang nak share. Jangan lupa subscribe channel I. Support lah I buat video macam ni. I just nak share I punya live update macam tu. So, don't forget to subscribe. Click button kat bawah ni, subscribe. Okay? And I'll see you guys in the next video. Bye-bye. Assalamualaikum.